Volkswagen Passenger Cars Malaysia, Vpcm, memanggil semula 6 model kenderaan yang dikeluarkan antara tahun 2010 dan 2014. Ia membabitkan 6,671 unit kenderaan yang dikenal pasti perlu menjalani pemeriksaan berkaitan isu beg udara. Model terlibat ialah Golf GTI, generasi ke-6, Eos, Passat, CC, Polo, Beetle dan Vento yang dilengkapi dengan penjana gas beg udara di bahagian hadapan pemandu. Vpcm bersama rakan pengedarnya telah memastikan ketersediaan alat ganti. Volkswagen beri jaminan proses panggilan balik akan berjalan lancar dan cekap serta dilaksana secara berperingkat.